Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa sihhatil abdani wa shifaiha wa nuril absar wa diyaiha wa qutil arwah wa ghizaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa baraka wa sallam. Allahumma inna nastawdi'uka ma qara'nahu aw naqra'uhu fi hadzal majlis wa ma qablahu wa ma ba'dahu fahfazhu 'alaina hatta taruddahu ilaina wa ihtiyajna ilaihi ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada tuan-puan yang baru menonton dan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada semua yang memberi salam lah dalam bahagian komen. InsyaAllah hari ini kita pada siri yang ketiga kapsul Asmaul Husna. Kapsul 15 minit Asmaul Husna. Alhamdulillah, dua sesi sebelum ni kita ada buka sedikit mukaddimah, dan insya-Allah pada hari ini kita akan mula untuk membahaskan menyebutkan tentang nama-nama Allah satu persatu. Insya-Allah satu hari satu nama Asmaul Husna insya-Allah. Dan pada hari ini nama yang kita mulakan dengannya adalah nama Allah. Lafaznya Allah, alif lam ha. Allah. Allah itu nama ismun dalun ala zatil, ismun dalun ala zat. Nama yang menunjukkan kepada zat. Nama zat lah. Zat apa? Zat Tuhan. Allah Subhanahu Wa Taala memperkenalkan dirinya dengan nama Allah. Kalimah Allah itu nama yang Allah Ta'ala guna untuk menyebut tentang dirinya, nama dirinya, nama zat. Jadi Tuhan kita namanya Allah. Jadi lafaz Allah itu lafaz dalam bahasa Arab. Alif lam ha. Alif lam ha. Allah. Jadi lafaz nama Allah ini, lafaz Allah itu, kalimah Allah itu tidak boleh diguna pakai, kata para ulama, kepada mana-mana makhluk yang lain atau kepada mana-mana benda yang lain. Tak boleh. Hanya dikhususkan untuk Allah. Hanya dikhususkan untuk Allah. Allah mana? Allah Tuhan kita lah. Jadi kan kalau kita ingat dulu ada perbahasan agama Kristian di Malaysia ni untuk menterjemahkan God itu kepada Allah dalam tulisan buku-buku mereka, maka kita tentang kerana dalam urusan agama kita tidak boleh diperbuat sedemikian. Kerana Allah itu hanya untuk Allah, tak boleh kepada perkara yang lain. Kata Syekh Ali Jumaah, istimewa nama ini alif lam ha ini, Allah ini, kalau digugurkan satu hurufnya, masih lagi dia menunjukkan kepada Allah. Masih lagi menunjukkan ada makna Allah itu. Kalau penuhnya, lafaz penuhnya alif lam ha Allah, itu tentunya merujuk kepada Allah. Kalau digugurkan alif tersebut, dalam kaedah bahasa Arab dia tinggal lillah. Lillah tu kalau diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu, maksudnya kerana Allah, masih lagi menunjuk kepada Allah, kerana Allah, lillah. Kalau digugurkan lam yang pertama, tinggal lahu, lam dengan ha, lahu, masih lagi menunjukkan kepada Allah dengan terjemahan lahu tu, lam tu kepada, hu tu nya itulah Allah. Kalau digugurkan lam yang kedua, tinggal hu itu juga masih merujuk kepada Allah, kerana hu itu maksudnya dia. Jadi dia di situ tidak ada yang lain melainkan Allah. Kata para ulama, istimewanya nama ini sehingga setiap hurufnya pun menunjukkan kepada Allah. Itu keistimewaan lafaz nama Allah tersebut. Maka ketika disebutkan Allah, akan kembali nama itu kepada musammanya, yakni Allah SWT, Tuhan kita. Boleh.
Ketika disebutkan lafaz Allah, ulama menyebutkan definisi penuhnya ismun dalun ala zat al-jami'ah li sifatil ilahiyah kulliha. Nama Allah ini adalah isim atau satu nama yang merujuk kepada zat Tuhan, yang menghimpunkan padanya seluruh sifat-sifat ketuhanan. Seluruh sifat ketuhanan. Maksudnya ketika kita menyebut lafaz Allah, semua sifat-sifat Tuhan tu telah ada dalam kepala kita. Sifat-sifat Tuhan tu sifat-sifat yang mana? Sifat-sifat Tuhan tu secara umumnya lah segala yang sempurna, yang indah dan yang menunjukkan keagungan. Tiga lah. Segala sifat-sifat Tuhan tu menunjuk kepada tiga. Keindahan, keagungan dan kesempurnaan. Jadi segala sifat yang indah, segala sifat yang agung, segala sifat yang sempurna itu akan merujuk kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apabila seseorang menyebut nama Allah, dia akan berinteraksi dengan tiga perkara ini. Keindahan, keagungan dan kesempurnaan. Maka yang kedua kata ulama, sifat Tuhan itu adalah sekecil-kecil yang kita perlu tahu adalah yang dalam sifat 20 tu. Yang kita belajar sifat 20, kita sifat 20 tu, itu sifat-sifat Tuhan. Jadi ketika kita menyebut nama ataupun lafaz Allah, kita perlu bayangkan sifat-sifat Tuhan tadi, yang maha berkuasa, yang ada kuasa, yang ada kehendak, yang ada ilmu, yang hidup, yang maha mendengar, yang maha melihat, yang maha berkata-kata, yang sifatnya itu tidak ada dua, yang sifatnya tidak pernah sama, dia tidak pernah sama kepada dengan mana-mana makhluk, dengan mana-mana apa-apa pun, dan tak ada benda yang sama dengan dia. Kemudian dia kekal, kemudian dia sedia ada, qidam, baqa, seluruh itu. Jadi ketika seseorang menyebut nama Allah tu, tergambar segala sifat keagungan Allah. Maka membesarlah lafaz Allah itu, makna lafaz Allah itu dalam hatinya. Besar maksudnya. Ketika dia sebut Allah, segala sifat ketuhanan itu ada pada Allah, lalu nisbah kepada diri dia. Kalau Allah itu yang maha berkuasa, yang maha sempurna, yang maha agung, yang maha indah, saya adalah yang paling hina, yang paling rendah, yang paling tidak berkemampuan. Nisbah terus segala-galanya kepada dia, yang kurang-kurang tu kepada dia. Kita ini tidak indah, kita ini hina dan kita tidak sempurna. Bila dilekatkan nama Allah itu dalam diri kita, kita bawa nama Allah dalam diri kita, akan jelaslah segala kekurangan itu pada diri kita. Begitu. Jadi kata ulama, lafaz Allah itu tidak boleh hilang daripada makna kepada lafaz Allah itu tidak boleh hilang dalam diri kita. Kerana dengan makna keagungan Allah itu akan sentiasa menunjuk kepada kerendahan diri kita. Jadi kita ni sentiasa akan beradab kepada Allah. Sebab itu tuntutan kita kepada Allah ada hubungan kepada dia melalui ketuhanan dan kehambaan. Sebab itu kata ulama, doa-doa kita tu, kalau kita perasan, kita mula dengan Ya Allah ataupun Allahumma. Ya Allah ataupun Allahumma. Yang mana kedua-duanya itu, kalau diterjemahkan maknanya, maksudnya wahai Allah, Ya Allah. Jadi orang yang menggunakan lafaz Ya Allah ataupun Allahumma, ketika dia sebut Allah, terbayang semua keagungan Allah dan terbayang semua kehinaan diri dia. Itu. Allahumma barik lana. Doa makan tu, kita sambil makan baca doa, kita tengok makan, kita lupa Allah. Sedangkan bila kita sebut Allahumma barik lana, yang dihayati, sebab kelemahannya adalah ketika kita suap makan baru kita baca doa. Tapi ulama tu sebelum makan tu, ataupun sebelum datang hidangan tu, dah baca dulu Allahumma barik lana. Ya Allah, engkaulah berkatilah makanan ini. Ketika dia sebut Ya Allah, Allahumma tu, terbayang Allah itu maha memberi. Kalau dia tidak memberi, maka kita tidak dapat. Sebab kita ni tak mampu memiliki apa pun, kita hanya diberi pinjam. Kalau kita baca doa bangun tidur, Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Kita sebut Allah itu yang tentunya yang maha berkuasa, yang maha memberi. Kalau kita faham keagungan dan kekuasaan Allah, kita sebut lafaz Alhamdulillah tu bukan dalam keadaan mamai-mamai dah. Kita sebut dalam keadaan betul-betul menghayati. Kalau bukan kau lah yang bagi nyawa kepada aku hari ini, maka tidak mungkin aku dapat hidup. Jadi berkembang makna lafaz Allah itu. Sebab itu kalau kita kurang pengetahuan tentang sifat-sifat Allah, maka kita tuntutlah ilmu. Kata ulama ilmu akidah tu,
Ilmu sifat 20 tu, ilmu yang mengajar kita tentang mengenal ketuhanan Allah itu tidak boleh kita tinggalkan. Walaupun telah kita habis khatam satu kitab, kita kena belajar kitab lain. Dah habis satu sesi kelas, kemudian kita pergi kelas lain. Supaya membesar nama Allah itu, makna nama Allah itu dalam diri kita. Sebab ilmu akidah bukan ilmu untuk kita tahu, tapi untuk kita menghayatinya. Ilmu akidah tu untuk dihayati. Ketuhanan Allah sentiasa menggambarkan kepada kehinaan diri kita, kelemahan diri kita. Siapa yang merasa diri dia independen daripada Allah, maka sebenarnya dia sedang meletakkan diri dia di jurang tidak di jurang kesengsaraan. Kerana apa saja yang dia buat, dia takkan mampu selesaikan. Bahkan dia tidak pernah mampu buat kalau tidak ada bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu orang, kalau para guru kami, syekh kita sebut, kalau apa pun yang kau buat, mula dengan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Tujuan dia mengingatkan kita, kalau bukan kerana dia, maka kita tidak mampu memulakan apa pun perkara dalam kehidupan kita. Paling kritikal, paling mudah, kalau bukan dia yang ciptakan kita, dia mengadakan kita, maka kita tidak ada di dunia ini untuk menikmati apa yang kita sedang nikmati. Subhanallah. Itu lafaz Allah. Maka terus kita belajar makna-makna Allah, kesempurnaan Allah, sifat-sifat Allah yang indah dalam kita bawa dalam kehidupan kita. Boleh. Itu dari sudut makna. Kemudian dari sudut dari sudut kesan beramal dengan nama Allah. Dari ulama ketika ingin memberi kesan sesuatu dalam diri dia daripada sesuatu, maka dia banyak sebut. Dalam konsep motivasi barat sekalipun, kalau kita nak capai satu-satu matlamat, kita kena sebut selalu kan. Sampai ada motivasi, kalau pergi sekolah dulu, motivator tu kata, nanti balik tulis dekat kertas tu tampal dekat dinding. Waktu pagi bangun sebut, tengok kertas tu sebut, saya nak 5A, saya nak 10A, saya nak 9, sebut selalu sampai sebati dalam diri. Maka ulama bawa lafaz nama-nama Allah dalam kehidupan dengan dijadikan zikir. Zikir tu sebut, tapi bukan sekadar sebut dengan menjiwai, itu zikir. Itu zikir. Zikir maksudnya ingat, sebut untuk ingat, bukan sebut untuk sebut. Kalau sebut untuk sebut itu just cakap. Zikir itu menghimpunkan dua makna, sebut dan ingat. Maka lafaz Allah itu ketika dijadikan zikir yang berulang-ulang tu dengan tujuan untuk memperkuatkan makna nama tu dalam diri kita. Faham? Jadi disebut, ada ulama sebut di sini, kata di antara amalan ulama dalam menyuburkan makna nama Allah itu dalam dirinya, maka dilazimi lafaz ya Allah sebanyak 1000 kali sehari. Tu dia 1000 kali sehari. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah tu bukan laju-laju. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Itu tak jadi tu. Itu sebenarnya itu dapat pahala lah, tapi makna je kurang memberi kesan. Sebab kita berzikir sambil ingat. Ulama kata ada faedahnya kalau kita berzikir dalam keadaan laju pun. Cumanya faedahnya tidak sekuat ketika kita berzikir dengan menyebut satu persatu teliti dan tenang. Ya Allah, ya Allah. Jadi disebut ya Allah tu, kesan daripada melazimi ya Allah, ya Allah, ya Allah selama 1000 kali sehari itu, dia akan menambahkan keyakinan. Bagaimana tak menambah keyakinan kalau dia dah tak lupa? Dalam dunia ni tak ada yang melakukan kecuali Allah Subhanahu Wa Taala saja. Kita ni hanya melakukan dengan bantuan daripada dia. Kalau dia tak bantu, kita tak mampu buat. Kalau kita rasa kita mampu buat, kita tetap tak boleh buat sebab kita rasa tak pernah menyelesaikan apa-apa masalah. Rasa kita tu tak boleh bagi efek apa-apa. Yang betul-betul melakukan adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Kita melakukan dengan bantuan dia. Jadi bila orang melazimi nama Allah, akan timbul dalam keyakinan diri dia, yang mana kalau dia melakukan dengan izin Allah, insya-Allah selesai. Apa saja yang melakukan dalam kehidupan dia, itu semuanya Allah. Ketika datang ujian, dia sebut ya Allah. Dia tahu Allah yang memberi ujian, yang adhar, yang memberi mudarat, tapi Allah jugalah yang menyelesaikan adhar tu, menyelesaikan masalah tu.
dengan disebut An-Nafi', ya Allah. Segala-galanya Allah. Sebab tu ulama kata, bila sebut Allah saja sebenarnya dah himpun semua 99 nama Allah tu ataupun 220 nama Allah tu dalam sifat tu, dalam nama Allah tu. Kalau kita sebut nama Allah saja dalam kehidupan ni, itu sudah cukup bagi kita. Tapi Allah ni maha indah. Dia mahu kita berinteraksi dengan seluruh nama-nama dia yang lain. Maka dia perkenalkan diri dia dengan nama-nama yang lain tu. Tapi cukup hanya nama Allah tu. Nama Allah tu. Maka kita pun, kata para ulama, membesarkan nama Allah dalam kehidupan kita banding nama-nama yang lain. Sebab nama-nama lain tu dah terhimpun di dalam lafaz Allah. Sebab tu kata ulama, kalau ada bayi yang baru lahir, daripada hari pertama dia lahir, sampailah hari dia bercakap. Hari dia bercakap tu bila tak tahulah. Tapi daripada hari dia lahir sampai hari dia bakal bercakap, kita ulang setiap hari pada telinga dia, Allah, Allah. Supaya nanti lafaz pertama yang disebut, dan itu mujarab lah kata ulama', lafaz pertama yang disebut adalah lafaz Allah. Itu mujarab ulama' diamalkan oleh ulama'-ulama' terhadap anak-anak mereka. Boleh? Okey. Wallahu a'lam. Setakat itu untuk ringkas tentang nama Allah, kita doakan supaya semakin kuat makna nama Allah itu, keagungan Allah itu, keindahan Allah, kesempurnaan Allah dalam diri kita. Kalaupun kita tak sempat untuk buat 1000 kali, kita buatlah berapa kali yang kita mampu supaya kita tidak dengan harapan kita tak tinggalkan. Kita tak tinggalkan. Orang kalau dah terlalu rindu, maka sebutnya tak berhenti kan. Sebutnya tak berhenti. Tapi taklah makna kalau tak sebut tak rindu pula. Itu kaedah dia. Baik. Wallahu a'lam, naqifuna walhamdulillah. Insya-Allah esok kita akan sebutkan nama yang kedua. Ini Ar-Rahman. Ar-Rahman. Naqifuna walhamdulillah. Kita tutup dengan tasbih kafarah surah Al-'Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.